Banyak betul maklum balas yang kita terima pasal perjanjian perdagangan timbal balas Malaysia Amerika Syarikat atau ART ya, yang terkini dari YB Rafizi Ramli. Terima kasih atas keprihatinan YB. Jadi kali ini kita akan ulas sebahagian dari isu yang dibangkitkan beliau. Mana yang tak sempat kita cuba sambung lain kali ya. ya perkara pertama kita perlu ulas ialah mengapa kita perlu buat ART. Dari segi latar belakang, saya kira banyak persamaan ya dari segi uh, kefahaman kami. Art ni bukan pilihan kita tetapi ini sesuatu yang kita perlu buat untuk menyelamatkan pekerjaan jutaan rakyat. Kita nak sekurang-kurangnya kekalkan tarif kepada 19%. Tanpa art mungkin tarif ni akan naik ke 25% iaitu tarif asal yang dikenakan kepada kita. Atau mungkin lebih teruk lagi naik ke 40%. Wancang ini dikenakan kepada Myanmar dan Laos. Kalau tarif ini dinaikkan, maka ekspor kita kurang berdaya saing berbanding dengan negara lain dengan tarif yang lebih rendah. Dan bila ekspor rendah, hilang terpaksa kurangkan pengeluaran. Lama kelamaan, pekerja kena buang sebab dah tak perlukan ramai pekerja. Dan dalam jangka masa panjang, hilang sedia ada pun ditutup dan pelabur akan memilih negara lain dengan tarif yang lebih rendah. Tapi, dengan ad, Alhamdulillah, kita dapat kekalkan tarif 19% yang merupakan tarif terendah di ASEAN bagi negara yang mempunyai lebihan dagangan dengan Amerika Syarikat. Jadi part ni saya dan Rafizi sepakat. Hendak tak hendak kita perlu ada AD. Cuma ada perbezaan pendapat dari segi impak AD kepada ekonomi Malaysia. Kita mulakan isu perbandingan antara Malaysia dan Kemboja. Yang menariknya, para penganalisis antarabangsa pun setuju ya, bahawa ada perbezaan dari segi perjanjian di mana Kambodia menerima layanan lebih baik berdasarkan statusnya sebagai negara kurang maju. Kalau nak bagi contoh, kita bagi contoh beginilah. Ya. Untuk masuk sekolah asrama penuh, anak orang miskin yang markahnya lebih rendah dari anak orang yang kaya akan diberi keutamaan. Jadi kalau Ali ni anak orang kaya dapat markah 90 tapi Abu ni anak orang miskin tapi dapat markah 85 maka mungkin Abu yang terpilih bukannya Ali mengambil kira latar belakang keluarganya ya samalah dengan perjanjian ini bila nak banding Malaysia dengan Kamboja kita ambil kira bahawa layanan yang diberikan berbeza berbanding tahap pembangunan jadi contohnya jumlah yang Amerika Syarikat minta kita beli lebih tinggi dari Kamboja sebab dia pun tahu tahap kemampuan kedua-dua negara ya sekarang, kita pergi pada para 5.1.1. Antara perkara yang para pengkritik selalu bangkitkan ialah ketiadaan FASA in a manner that does not fringe on Cambodia's sovereign interest. Ya. Dalam art Malaysia, di mana ketiadaan FASA ini kononnya bermakna kedaulatan Malaysia terjejas. Kita bagi contoh macam ni lah ya. Ada seorang perempuan cantik. Ya. So Ali pun kata, wow cantiknya perempuan ni. Abu pula seni sedikit. Dia kata, rambutmu panjang ikal mayang, bibir bagai limau seulah. Jadi, apakah perempuan ini tak cantik di mata Ali semata-mata kerana tiada perkataan cantik dalam pujiannya? Tak, ya sebab cara dia puji perempuan itu jelas menunjukkan wanita itu cantik. Sama lah dengan art Malaysia. Ya. Walaupun dalam artikel 5.1 tak disebut secara terang perkataan sovereignty, tapi frasa di dalamnya membuktikan bahawa kedaulatan Malaysia tetap terpelihara. Satu, ya, yeah, a measure with equivalent restrictive effect. Maksudnya tak semestinya ikut apa yang Amerika Syarikat kenakan, tapi boleh gunakan langkah lain yang bersesuaian. Ya, yeah. yang kedua, agree to a timeline for implementation that is acceptable to both parties. Maksudnya garis masa pelaksanaan perlu dipersetujui bersama bukan terus otomatik kena ikut Amerika Syarikat. Dengan kata lain, Malaysia hanya perlu berbincang dengan Amerika Syarikat dan sekiranya Malaysia perlu mengambil tindakan perdagangan, kita boleh buat-buat demikian di bawah undang-undang dan peraturan domestik dengan garis masanya dan mekanisme sendiri. Okay? Yang ketiga, ya. dan ini yang paling penting. To address a shared economic or national security concern. Maksudnya, untuk menangani ancaman ekonomi atau keselamatan bersama. Jadi artikel ini hanya terpakai kalau ada ancaman bersama. Tak semestinya kita ikut Amerika Syarikat jika tiada ancaman kepada keselamatan atau ekonomi Malaysia. Inilah frasa-frasa yang menyokong kedaulatan Malaysia. Sekarang kita pergi kepada artikel 5.2.3. Ini pula tentang mekanisme untuk menilai pelaburan masuk. Pertama sekali, mekanisme untuk menilai atau mengkaji inbound investment bagi melihat risiko kepada keselamatan negara adalah satu keperluan pada masa ini ya. Kita tidak boleh lagi hanya melihat pelaburan dari segi nilai yang masuk semata-mata, tetapi perlu juga menilai punca kewangan dan penglibatan individu dalam pelaburan tersebut. Adakah kita mahu menerima pelaburan dari dana-dana haram atau menggunakan pelaburan tersebut untuk mencuci duit semata-mata, ya? Bagaimana pula jika pelabur yang melabur merupakan individu yang terlibat dalam keganasan yang boleh menjejaskan keselamatan negara? Oleh itu, sebenarnya mekanisme ini adalah amat baik untuk negara. Ya? Dan soalan kedua yang paling penting. Adakah Amerika Syarikat yang akan tentukan pelaburan yang mana yang masuk ke dalam negara? Ya? Jawapannya, of course. No, ya? tidak. Artikel ini menyatakan bahawa Malaysia perlu explore atau melihat keperluan mengadakan mekanisme berkaitan Pertimbangan yang diberikan hendaklah merujuk kepada National Security Risk iaitu pertimbangan yang hanya melihat kepada aspek keselamatan negara kita iaitu terutamanya melibatkan sektor strategik seperti tenaga atau mineral kritikal. Jadi mekanisme itu kalau dilaksanakan perlu konsisten dengan amalan terbaik antarabangsa bukan berdasarkan Amerika Syarikat semata-mata ai sekali baru perlu bekerjasama dengan mereka syarikat untuk isu-isu berkaitan dengan keselamatan pelaburan mekanisme ini agak baru kepada malaysia jadi kalau ada pihak yang mahu membantu malaysia kita terima agar kita boleh meningkatkan kapasiti atau kebakaran dalam isu ini okey sekarang artikel 5.3 pula malaysia shall not purchase any nuclear reactors fuel rods or enriched uranium from certain countries except where there are no alternative suppliers on comparable terms and condition kata kunci di sini ialah except where there are no alternative suppliers on comparable terms and condition maksudnya kalau ada negara boleh bekalkan dengan terma dan harga yang lebih baik, maka Malaysia tiada halangan untuk membuat perolehan dari negara tersebut. Ya? Kalau A dan B jual harga yang sama, keutamaan mungkin negara B. A. Tapi kalau B jual pada harga yang jauh lebih murah dari A, maka pengecualian ini terpakai kerana syarat dari A tak setanding dengan B. Tapi telahan kononnya MITI tak semak dengan kementerian-kementerian lain ini. Ha, ini agak nakal lah ya, ha, Rabi Rafizi. Pertamanya, Pasukan perunding Malaysia adalah mereka yang berpengalaman luas dalam arena perdagangan antarabangsa. Dan sepanjang proses ini, semua kementerian dan agensi berkaitan dirujuk untuk memastikan aspek penting diambil kira. Jabatan Pengguam Negara terlibat tak dalam penyediaan perjanjian? Bukan setakat sediaan sedia dan semak perjanjian, mereka terlibat dalam perundingan sejak awal lagi. Tapi betul ke perjanjian penuh tak dibentangkan dalam mesyuarat jemaah menteri? Tak betul. Ya, perkara ini dibentangkan beberapa kali dalam mesyuarat jemaah menteri dan versi penuh perjanjian akhir selepas semakan perundangan oleh Jabatan Peguam Negara dibentang dan diluluskan oleh kabinet untuk ditandatangani. Sekarang dari aspek perolehan, senarai perolehan di bawah perjanjian ini bukan perkara baru. Saya ada terangkan pada bulan Ogos dan juga pada 29 Oktober yang lepas di parlimen. Ya, ingin saya tegaskan bahawa komitmen pertimbangan komersial di bawah section 6 perjanjian ini tiada kena mengena dengan perbelanjaan kerajaan. Ini adalah kerana pembelian-pembelian yang bakal dilakukan oleh syarikat-syarikat berkenaan merupakan cadangan perolehan sedia ada syarikat dan tidak melibatkan sebarang dana daripada kerajaan. Apa yang kita buat, kita tanya ya, kepada syarikat MNC dan juga JLC di negara ini apakah perancangan pembelian mereka dari mereka syarikat dan kita senaraikan semua pembelian tersebut. Kalau tak ada tarif pun memang mereka akan beli juga ya, kerana ia adalah perolehan yang telah dirancang. Sebagai contoh, Pembelian pesawat Boeing oleh Malaysia Aviation Group ini telah diumumkan pada bulan Mac 2025. Jauh lebih awal daripada tarikh pengumuman tarif oleh Trump. Ya. Sekali lagi, terima kasih Yang Muhammad Rafizi di atas ulasan yang diberikan. InsyaAllah kita akan teruskan usaha memberi penjelasan kepada rakyat bagi meningkatkan kefahaman tentang perjanjian perdagangan timbal balas.